hadirin mukminin. Jaa rajulun minal ansar yukna Aba Datang satu orang laki-laki daripada Ansar. Yukna. Kunyah. Kunyah. Maksudnya dia digelar Abu Shu'aib. Abu Shu'aib. Watak utama. Eh, faqala li gulam lahu qassah dia telah bagi satu arahan pada hamba dia tukang daging jazar ij'al li ta'aman yakfi khamsatan fa inni uridu an adu adu an nabiyya sallallahu alaihi wasallam khamisa khamsatin buat makan untuk lima orang aku nak pergi panggil nabi dengan berapa orang sahabat dia lebih kurang lima orang Okey, terus. Saya tak mau baca bagi habis. Kita kerak terus tuan-tuan. Tuan-tuan tu. dulu. Nabi seorang, kawan dia empat. Lima. Pertama. Bolehnya tuan rumah menetapkan bilangan jemputan. Tidak termasuk air. Buat kenuri panggil banyak mana? sikit-sikit dia dalam 100 200 orang. Ni tak panggil ni ramai ni dak padik apa semua. Saya buat kecil-kecil ja, ya, tak apa nak mampu ni anak pun baru kerja. Tak boleh kena panggil dak padik. Eh lebih pada hadis pula dah. Hadis kata tak apa dia pula tak boleh. Tak boleh kena panggil dak padik. Kuang-kuang lembu tumbang. Nak tum tumbang lembu apa? Kaki lembu pun tiga kali. Nak beli tak tak payah. So tuan-tuan mengaji hadis buat kenduri ukur baju di badan sendiri dia mampu takat lima orang dia habang dia nak panggil lima orang ulama-ulama fekah kata hadis ni telah menjadi dalil bahawa bolehnya tuan rumah menetapkan menghadkan bilangan orang yang nak hadir kerana rumah tu rumah dia makanan tu makanan dia dan kalau datang lebih ataupun dia panggil ramai. Boleh menyebabkan jatuhnya maruah dia. Memalukan dia. Makanan tak cukup. Dan macam-macam lagi lah. Ulama' kata, tak ada masalah. Tak apa ustaz saya buat kenuri tak panggil semua. Tak apa ustaz pun saya tak panggil. Silap pergi jawab awal. Tak apa. Ha? Dan orang yang tak dipanggil, tak payah duk rasa hati. Siap berdendam pula. Tak apa, cik oi. Ham Ada ubi ada batah. Nuri aku tak ada hari nak panggil. <laughs> ha. Kita ni tak boleh. Tuan-tuan, orang tak panggil ni atas banyak sebab dan hak dia. Kita tak payah duk jadikan satu, -satu masalah besar. Ni yang masalah dia ni yang tukang cucu kat belakang ni. Dia tak panggil hang tu. No? Tak patu. Tak patu. Ada pasal ni. <tuk> tak ada pasal. Ya? Itu yang yang pertama. Boleh ha? Tak ada masalah. Dan orang yang tak dipanggil tak payah duk main. Dan jangan main. Dan tak payah duk telefon habaq. Ni dengar kata nak buat kenduri. Betul ke? Oh, ada lah nak buat sikit anak dapat ni apa semua ni. Tu no. Depa lah abang. Depa tanya tak panggil ke? Saya abang tak panggil. Tu nak telefon memang tak panggil ke? Oh. Oh, haru tu ya. Macam mana cikgu me? Panggil juga malu. Dok nak panggil tapi nak lambat sikit ada. Lambat sikit nak telefon tu tapi dah telefon saya panggil. Jangan, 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 jangan. Hadis ni juga Uh, ulama ni dia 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 luas sikit. Dia kata hadis ini juga membolehkan kita untuk buat kenduri dengan dua gaya. Satu kita ikut macam Abu Shu'aib ni panggil orang main makan. Okey. Satu lagi apa dia? Kita juga boleh bungkus dan pi bagi kat orang. Dua-dua kenduri. Jangan tuan-tuan jangan rasa lekeh atau jangan rasa berdosa atau jangan rasa tak kenduri pula. Buat kenduri? Dah tak buat kenduri. Ada orang dia tak faham. Tak buat kenduri ya. Buat makan-makan bungkus. Tu apa dia? Kita buat kambing, kita bungkus-bungkus, pergi hantar ke orang yang tu nama apa? Yang tu hantar bungkus ke orang. Ni kenduri, kenduri ni kena panggil orang main makan. Kenduri jugalah. Hei. Dan di kalangan para fuqaha Umpamanya akikah. Akikah ni. Ha, kita boleh buat lah ni. Tapi para ulama kata kalau akikah ni. Kalau kita buat besar sehingga timbul rasa riak. Timbul rasa bangga. Bebek kita buat kecil-kecil. Sebab tak dituntut untuk kita besar-besar sangat. Tapi kalau kita nak buat ahlan wa lah. Eh, kalau kita nak buat bungkui-bungkui bagi orang. Pun tak ada masalah. Takat tu okey eh? Janji kita buat. Kan? Orang duk tanya kekah ni boleh kalau kita tak buat kenduri. Tapi kita sembelih kambing kita masak hantar. Okey kenuri kenduri juga. Tak apa boleh. Pasal nak panggil ni fahamlah kalau kita masak kambing saja, hantar ke orang sip dah nasi tu. Ayam merah pun tak ayam bancuh. Hmm, kan apa? Oh terpulang janji yang sunahnya bukan kenduri, sunahnya apa? Menyembelih kambing. Yang peliknya dia buat kenduri tapi dia tak sembelih kambing. Yang ni punah. Oh. Ni boleh cucu sikit, buat agnori. Kekah lah. Melih kami lah. Ya. dak buat ayam lah. Ya. Daripada duk buat kenduri rentah lima enam ratus ayam tu. baik melih kambing yang sunuh tu pergi bagi ke orang. Dia tak kena buat kambing makan modem mahal puluh. amai tak boleh makan kambing. Saya buat ayam lah. Buat ayam buat nyok-nyok sikit. Hai, mengaji, mengaji. Dia kata, kak ha, uh, hamba dia aku tengok muka nabi ni muka orang lapang araftu fi wajhihi al-ju' tentu ada beza muka orang lapak dengan muka orang kenyang ada pasal tu kalau tuan-tuan tengok tengok muka orang sebelah tengok dia ni lapang ni <laughs> Lapak ni muka pucat muka tak larat kan ha, oh, kita nak fada'ahum dia pun pergi panggil Faja'a ma'ahum rajulun. Tiba-tiba Nabi ni, di atas tindakan dia sendiri, di atas perhitungan dia sendiri, di atas keputusan dia sendiri, dia bawa main orang ke enam. Ulama ketika syarah hadis ni, tuan-tuan, ketika tuan-tuan memanggil satu orang tokoh, dalam hal ni Nabi lah, dianjurkan tuan-tuan memanggil juga orang-orang dekat dengan dia masa itu dia tak panggil Nabi seorang umpamanya tuan-tuan memanggil Tuk Imam nak jamu Tuk Imam Tuk Bilal jangan dilupakan ini dah lah tanya Tuk Bilal di mana Tuk Imam tak mana ada di atas tu awak nak pi panggil dia main makan di rumah saya Azak terima kasih ya Tuk Bilal abang kasih sihat kat Tuk Bilal ya sihat kat Tuk Imam Oh Nayyar kawan tu Sebab kadang-kadang Tok guru Orang-orang besar ni Dia ada orang kanan dia Nabi ni dia ada Abu Bakar Dia ada Omar Dia ada Osman Everywhere Accompany by them Dia mesti ada Pasal ada orang tanya Dia kata ustaz Saya pergi satu kenduri, Silap lorong Taman sama saya lapak-lapak. Oh, dia aku lorong. Dia aku rumah kau ni. Makan-makan dah habis. Makan pun semua. Cari tuan rumah. Mana tuan rumah tu? Hei, bukan dia kawan saya lain. Oh, silap. Macam mana tuan, -tuan nak buat? Pasal tu tuan-tuan tangkap gamak dulu. Pergi tunjuk kat dia. Ni, minta maaf. Silap. Kawan saya lorong ujung. Ni saya ambil ayam tadi tiga ketui. Korma dua ketui. Bini saya tadi ambil ikan sikit. Kami minta maaf. Silap ni. Sat, sat, sat. Kawan tu pun hantar sen mah. Dia hantar. Hak silap tadi send kat tuan rumah. Tuan rumah send kat catering tu. Kira sat. Catering send balik 25. Tak apalah oleh kerana tersilap 22 sudah lah. Kena bayar. Kena bayar lah. Nah yo. Pasal tu sebelum makan tuan, jumpa tuan rumah lu bagi kan. Tapi kalau silap pi bayar jelah. Faja'a ma'ahum rajulun فقال النبي صلى الله عليه وسلم Nabi ajak satu orang. Kawan tu tak dipanggil tapi Nabi sendiri ajak Nabi jumpa tu rumah tadi. Siapa dia tu rumah tadi? Abu Shu'aib. Nabi jumpa Abu Shu'aib. Nabi kata inna hadha qad tabi'ana. Nabi bagi tahu dekat Abu Shu'aib dia ni ikut kami. Dia sama dengan kami. Mai sekali. Tapi dia orang tak jemput lah. Tapi dia ikut. Pasal apa Nabi tak larang dari awal? Atau Nabi bawa juga. Nabi tak suruh dia balik. Al-Hafidh Ibn Hajar. Buat ulasan yang bagus. Ibn Hajar kata. Daripada hadis ni. disebut dalam Fathul Bari. Ibn Hajar kata. Bagusnya hadis ni menunjukkan bahawa kita boleh bawa orang yang tak dijemput jika pada pengetahuan dan andaian kita tuan rumah okey dengan hal itu tapi lah dulu tak ada lah teknologi whatsapp pun semua ni kan lah kita boleh whatsapp dulu tapi boleh kalau kita nak bawa melainkan kata Ibnu Hajar jika kita ketahui bahawa tuan rumah tu memang sama ada dia kedekut atau ngam-ngam atau dia memang eh jangan main-main tuan-tuan ada sebahagian orang dia tak suka kita bawa orang jadi kita jangan bawa jangan mungkin privacy dia rumah dia dia tak suka orang masuk dan sebagainya. So, jangan. Jadi, kita nak bawa tu, kita kena kenali lah. Kita kenal lah kawan kita panggil macam mana. Deni ni tak kisah. Deni ni memang okey. Kadang-kadang dia marah dulu. orang oh, Amir seorang? Apa Amir seorang? Ajaklah dua tiga orang. ah, orang macam ni tuan-tuan boleh ajak. Ah, Nabi kata apa? Nabi kata, tuan-tuan kena pergi jumpa Tauhubah tu. فَإِنْ شِئْتَ أَنْ تَأْزَنَ لَهُ فَأْزَنْ لَهُ Wa in syi'ta an raja'a. Okey, macam ni mudah kira. Kami dah bawa dia mai, kami dah dia mai dah dengan kami, dah sampai dah. Kalau kau izin, kami nak suruh dia masuk makan sekali lah. Tapi kalau kau tak suka, kau tak bagi, kami nak suruh dia balik. Ibn Hajar kata, "Boleh tuan rumah menyuruh orang yang tidak dijemput untuk balik." Dan tak tak bukan satu dosa dan bukan satu kesalahan. Dia kata faqala la la okey okey tak payah, tak payah, tak payah balik. Bal qad Bahkan saya izinkan dia masuk. Ha, so perbuatan Nabi jadi hujah. Boleh. Ha? Dan tuan-tuan, ada berapa faedah Pertama. Ada tak perangai orang yang jenis pi tapo majlis tak orang tak panggil ni. Uy, jangan main-main tuan-tuan. Ha? Satulah saya nak sebut. Sebelum saya saya baca hadis sikit. Ada orang kadang-kadang majlis orang buat meja untuk ra'i tetamu lah ra'i siapa-siapa lah tetamu macam kalau kita pi rombongan pengantin mereka akan buat meja rombongan pengantin kalau penceramah ke masjid ke di mana-mana pejabat ke dia ada lah meja-meja ni kita tak boleh juga duduk jika tidak diizinkan oleh tuan rumah kita tak boleh duduk masih bukan disediakan untuk kita tapi ada sesetengah orang dia jenis memang pi duduk meja tu orang tak kata apa lah tapi tak boleh. Tak boleh. Sebab ada pengkhasan di situ. Tuan rumah telah tentukan. Dan kita, hatta kita tak boleh duduk di tempat yang tuan rumah duduk. Jadi kalau dia dah buat ada meja tu untuk mungkin ada siapa-siapa kita jangan duduk. Itu, itu dari sudut kita kena ambil perti lah. Kan? Ha? Melainkan kalau tuan rumah kita, sila main duduk, bayi duduk, main Ha, kita duduk tak, sebab dulu ada tuan-tuan. Ada satu orang, dia duduk di Kufah. Kufah. Dia ni jenis kenduri. Makan pria kenduri. Dia masuk, orang tak panggil. Sehingga di dalam fekah, orang yang pi makan kenduri tak dijemput ni, dipanggil dengan nama kawan tu. at tufaili <tus> Nama kawan tu nama apa? At-Tufaili. Jadi perangai masuk kenduri yang orang tak panggil ni, dia panggil Tataful. Tataful ni apa? Perangai yang macam Tufaili tu lah. Jadi kalau kawan-kawan kita jenis, orang panggil yang makan kenduri tu yang hampir. Kan panggil tapi dah kenduri, kita makan bukan orang nak tahu. At-Tufaili. Berdosa tak tuan-tuan? Eh, berdosa. Nabi kata man dakala ala ghairi da'watin sesiapa yang masuk ke dalam majlis jamuan yang tidak dijemput dakala sariqan wa kharaja mugiran dia masuk sebagai seorang pencuri dia keluar sebagai seorang perompak ataupun orang yang mugiran orang yang khianat dan dia makan benda yang haram bagaimana pula kalau benda itu jemputan kenduri dalam muamalat dia kena tengok pada situasi okey katalah sekarang ni dia hantar satu jemputan dia kata dijemput seisi keluarga kan dalam kad-kad kenduri tu kad-kad jemputan WhatsApp apa semua seisi keluarga seisi keluarga. Ulama-ulama berbincang. Macam mana kita nak menentukan seisi keluarga? Sat lagi dia pergi bubuh dalam grup anak cucu Tok Man. Betul lah keluarga dia. Anak cucu Tok Man. Ada berapa orang? 360 orang. Dua, tiga pupu, empat, lima pupu, bau bacang, bau belinjau, apa semua duduk dalam tu. Dia pun Ni, ada jiran saya panggil saya makan kenuri dia jemput kita semua seisi keluarga anak cucu cicit Tok Man tiba-tiba oh, tiba -tiba dia pemain tiga pijik bah mana ini? ni ni balik saya keluarga saya ni daripada sungai siput ni daripada apa sabak bernak Uy, dah panggil keluarga macam mana ulama-ulama fiqah dia kata apa apabila dia sebut keluarga di sinilah peranan satu tajuk dia panggil dalam fiqh uruf kita punya local people penduduk tempatan orang kawasan itu apa yang dipahami dengan maksud keluarga keluarga tu tentang faham apa bila satu orang main panggil jemput na satu keluarga kita akan faham keluarga tu dalam erti kata ini yang kita kata uruf tu uruf itu ada muhakkama uruf itu menentukan hukum Maknanya uruf di Malaysia, uruf di Perlis, kalau dia panggil keluarga laki, bini, anak-anak dua tiga orang, tak lebih pada enam orang lah. Enam orang, tujuh orang. Maksudnya anak-anak dia lah, keluarga dia tu anak-anak dia. Pak mak dia pun kadang-kadang tak masuk. Tuan-tuan kalau saya sebut keluarga, ni jemput na apa kak makcik dengan keluarga ajak keluarga abis, tuan-tuan pun faham dah. Okey, di Perlis ni, kok kampung kita ni keluarga tak kat mana? Faham? Okey. Okay.